Okey, berkaitan dengan hutan gunung. Baik, hutan gunung tadi, okey, mana akar ceracak tumbuh macam mana sebabkan paya dipenuhi air. Soalan tanya mana akar ceracak tumbuh. Baik, soalan macam mana tu? Sebab akar ceracak memang tumbuh okay, di paya. Okey, dan untuk pengetahuan kamu, akar ceracak ni kalau dia tumbuh kat situ, bermaksud air sungai ataupun air laut yang mengalir kat situ adalah lebih kurang tingginya tinggi ni je. Dia tak sampai ke sini. Tak, dia tak sampai ke atas sampai semua akar ceracak tenggelam, tak. Dia sampai paras-paras tinggi ni je. So, akar ceracak tu masih lagi terkeluar daripada air laut. Sebab itu dia bertugas untuk pernafasan. So, itu sebenarnya okay. Jadi itu cara bagaimana akar ceracak okay, mendapatkan oksigen. Baik. Kemudian kita lihat okay, hutan gunung ni. Tadi kita dah tengok dekat Malaysia, betul Malaysia yang warna coklat tu adalah hutan gunung. Hutan gunung ni macam mana cikgu? Macam mana kategori dia? Hutan gunung okay, terdapat di kawasan tanah tinggi yang mana dia mesti lebih daripada 1,200 meter dari aras laut. Itu maksudnya. Maknanya kalau bawah daripada tu cikgu. Okey, benda macam ni. Korang tengok Okey, ini profil hutan gunung. Di mana kalau kita lihat, pada ketinggian 1,200 ni, 1,200 meter hutan montin bawah, yang ini dah start dah. Okey, pokok-pokok. Okey, hutan gunung. Kak, tak. Macam mana dia ukur dari aras laut ke dari bawah laut? Okey. Aras laut, maksudnya aras laut. Okey, yang tinggi. Maknanya daripada paras air laut. Daripada aras paras air laut itu baru diukur ketinggiannya. Paras air laut. Bukan daripada bawah laut, paras air laut. Daripada situ baru diukur ketinggiannya. Kena faham tu. Okey. Baik. Kalau bawah laut dia tak kira. Dia tak kira bawah laut. Bawah laut akan kira daripada paras air laut tu dan ke bawah. Macam kalau kita ukur ketinggian apa tahu, ketinggian ataupun kedalaman, okey, kedalaman Mariana Trench. Okey, macam mana mereka ukur kedalaman Mariana Trench ataupun jurang Mariana? So diukur daripada aras air laut itu kemudian diukur sampai ke bawah. No. Dia ada alat diukur. Memang ada kapal yang meletakkan bukan laser. Okey. Ini kau nak tahu ke macam mana dia ukur kedalaman air laut? Okey. Baik. Bukan. Dia macam ni. Macam nilai. Dia gunakan teknologi sonar ataupun dia menggunakan gelombang bunyi. Baik, let's say lah. Okey, ini adalah dasar laut. Baik, kemudian ada kapal ke atas. So macam mana dia nak tahu kedalaman laut ini? So dia akan keluarkan, kapal ini akan keluarkan bunyi. Bunyi itu akan bunyi itu daripada kapal ini, dia akan keluarkan bunyi sonar. So bunyi itu akan keluar dan dia kena pada lantai laut dan dia akan terbalik. Kita kata terpantul naik ke atas. So kapal itu akan receive sonar itu semula. So dia akan tahu kedalaman ini berapa. Sebab dia gunakan gelombang bunyi. Sama macam yang digunakan oleh ikan paus. Ikan paus, macam mana dia nak tahu jauh dekat tempat tu? Dia gunakan bunyi gelombang dalam laut. So bila dia memantul, baru dia dapat detect, jauh lagi tanah daripada ikan paus. So teknik yang sama. Alat tu boleh detect. Boleh detect. So ada tempat yang dalam. So dia bila sonar tu pergi kan, lama ni untuk detect balik. Dalam pump.
Oh, dalam rupanya. Sebab sonar itu bunyi itu lambat sampai. So, lebih dalam. Ah, yeah, betul. The longer it takes to receive, so the deeper it is. Yes, betul. Itu cara bagaimana mengukur kedalaman, okay, aras laut. So, itu dikira bawah laut. Tapi untuk kira gunung, dia kira daripada aras laut sehinggalah ke puncak gunung. Itu sebenarnya cara pengiraan apa ukuran daripada aras laut. Ah, okey. Baik. Sofa ada, ya ada. Memang ada. Memang ada. Okey, memang ada. Okey. Tak tahulah tapi memang ada sebab ada kapal yang telah telah pergi ke bawah tu. Pressure tu memang ada tapi memang ada telah pergi ke bawah tu. Baik. So kita lihat di sini ya. Okey, hutan montan bawah iaitu 1200 dan kemudian naik ke atas hutan montan atas 1800 meter ke atas sehingga 2900 meter. Kemudian kalau kamu tengok eh, hutan ni semakin tinggi pokok dia berbeza. Semakin dia ke atas, hutan dia pokok dia macam konifer sikit. Makin atas lagi, dia akan banyak pokok-pokok yang seperti seperti pokok alpine ataupun berbentuk kulam pair ataupun berbentuk lumut dekat sini. Kemudian bila atas lagi 3500 meter hanyalah bentuk-bentuk lumut saja yang ada sikit-sikit kat sini. Dan atas lagi dia hanya semata-mata batu. Di atas batu. Jadi, kalau kita lihat di sini, sebab itu kalau kamu pergi Genting Highland, kalau kamu pergi Genting Highland, kamu perasan tak dekat tempat atas sekali, dia punya pokok memang berbeza daripada pokok pokok yang di bawah tu. Okey, seperti Cameron Highland, Genting Highland, pokok dia memang beza. Sebab pokok di atas itu adalah pokok-pokok gunung, hutan-hutan gunung. Okey, oh, mungkin nampak ladang je. Baik, so mungkin ada yang tanya, cikgu, kalau hutan montin bawah ni 1200, kalau yang hutan bawah ni lagi? Bawah ni lagi hutan ni? Hutan apa cikgu? Kalau bawah dia 1200. Kalau hutan bawah ini, yang bawah-bawah ini kan? Itu dipanggil hutan apa? Betul Ryan. Itu dipanggil hutan hujan tropika. Yes, maknanya hutan hujan tropika. So kalau bawah daripada 1200 meter itu adalah hutan hujan tropika bawah. So itu kita kata sebagai profil hutan gunung. Hutan gunung ada hutan monten bawah dan hutan monten atas. Okey, hutan monten bawah 1200 hingga 1800 meter. Hutan montan atas, okey. Kemudian tumbuhan hampir alpine kat sini dan atas sekali tumbuhan alpine. Maknanya tumbuh-tumbuhan yang bentuk lumut dan sebagainya. Okey. Baik, itu profil hutan gunung. Dan kalau kita lihat di sini, okey, apakah pokok-pokok yang ada di kawasan ini, cikgu? Baik, di antara 1200 hingga 1800 meter tadi, hutan montan bawah dikenali sebagai hutan daun luruh dan ketinggian pokok di antara 15 meter hingga 33 meter. Dan ada terdapat pokok seperti pokok oak dan juga laurel, okey, tumbuhan-tumbuhan epiphyte seperti ada orchid dan juga paku langsuyar. Pokok paku langsuyar lah sebenarnya. Epiphyte tu apa? Okey. Pokok epiphyte ni adalah pokok yang menumpang di pokok lain. Pokok tu dia menumpang di pokok lain. Itu pokok menumpang. Commensalism mungkinlah. Tapi ni cek pun saja gua. Kalau kamu masuk hutan dan nampak pokok-pokok orkid, masuk dalam hutan eh, nampak pokok orkid, jangan ambil. Jangan petik, jangan pluck, jangan ambil, jangan bawa balik. Why? Bukan. Kebiasaannya
pokok-pokok orkid yang ada dalam hutan ada dia punya guardians dia. Ada penjaganya. Yes, dikhawatiri kalau kamu petik, kamu bawa balik, the guardians akan marah you. And then dia datang rumah you. Yes, ini this is true story. So don't ever masuk hutan, ambil batu ke, ambil pokok bunga ke, jangan. Sebab kamu cuba kamu fikir dalam hutan kemudian ada pokok bunga cantik-cantik, sudah tentu ada orang jaga. Betul tak? Betul tak? Pastinya. Macam mana pokok tu boleh jadi cantik? Mestilah ada yang jaga. But who? Siapa yang jaga? The thing. The thing which is we cannot speak the name. Ah, we cannot speak the name. So ini memang betul. Ini memang betul. So cikgu pesan, jangan bawa balik. Jangan petik, biarkan saja. Just you tengok saja. Don't ever you pick atau pluck and then bawa balik. No. Kalau buat, kita risau nanti ada something yang akan follow you balik rumah. Yes. So ini pesan cikgu. Sebab cikgu dulu selalu masuk hutan. Cikgu dulu selalu masuk hutan. Sebab cikgu dulu okay, mountain climber. Cikgu dulu mountain climber. So cikgu telah naik apa, naik gunung sana, naik gunung sini, gunung Nuang, gunung ayam di yeah. Cikgu tak petik. But one of my friends, dia petik. One of my friends pernah bawa batu, ambil batu yang cantik, dia bawa balik. And then bila dia tidur, dia malam mimpi bahawa ada thing datang bagi tahu dia suruh pergi hantar balik. Tomorrow morning, dia bangun, dia ambil batu tu, dia pergi letak balik. Betul. So, yeah, so jangan. Itu penting. Okay, kita kata pantang larang dalam hutan. Kena. Kalau dia tak buat macam tu, dia akan mengalami gangguan lagi. Okay, so take note benda tu ya. Cikgu pesan pada semua pelajar, kalau masuk hutan, okay, pandang tengok saja, jangan ambil dan petik. Jangan ambil dan petik. Okay, yeah, betul. Sebab kemungkinan itu menjadi betul maknanya. Yeah, itu balik kita dengan tu. Yeah, betul. Sebab tumbuk je benda tu, suka tingkau je kan. Betul, betul. Betul tu kepada Aina Suha, memang betul. Cuba cikgu tak nak cakap lah benda tu kan. Sebab mungkin ada orang percaya adanya jin. Tapi ada orang mungkin tak percaya. Itu je lah. Alright. Baik. So, berhati-hati dengan pokok orkid semua. Baik. Kemudian, lagi tinggi. Okay, pada ketinggian 1,800 hingga 2,900 meter. Okay, ada pokok-pokok daun tirus. Means ada pokok-pokok macam conifer. Macam pokok-pokok. Pokok-pokok seperti conifer, seperti pokok-pokok ru yang ada di atas tu. Dan kebanyakan pokok adalah rendah. Ketinggian pokok tu antara 1.5 meter hingga 18 meter. Terdapat satu lapisan hutan sahaja. Dan lantai hutan tu lembap dan ditumbuhi lumut. Pokok-pokok yang ada, pokok pine, pokok spruce, okay, gelam gunung, tumbuhan-tumbuhan epifit seperti lichen dan juga lumut yang ada di pokok-pokok lain. Rafflesia, periuk kera dan pokok rhododendron. Macam periuk kera juga. So, kawasan-kawasan hutan monten atas ini pun kena berhati-hati. Baik, ada pelajar bertanya. Ada orang bertanya, cikgu, betul ke jin wujud? Okey. Baik, tak ada, tak ada. Omnivore ada. Okey, so ada soalan tanya. Cikgu, betul ke jin wujud? Baik. Nak tanya korang lah. So kita ada Malays, kita ada Chinese here, kita ada Indians here. So how many of you believe there are jins in this world? Please raise hand, cikgu nak tengok. Okay. So please raise hand, siapa yang percaya believe there is a jin ataupun we call it makhluk asing ataupun kita kata something yang kamu tak nampak. Okay.
So Kavya kata, okay, baik, okay. So most of Malay student kata yes, they agree, they setuju, they believe. But maybe okay, for the Indians and juga for the Chinese, maybe they say, I don't know. Okay, maybe. Okay, so mungkin kita boleh tanya, okay, Sylvia Liu, do you think that genie itu ada, wujud, exist? Okay, ataupun mungkin juga apa, Melody? Okay, Melody, do you believe ada benda-benda itu? Okay, maybe got chance. Okay, Li Xin, do you believe it? Do you believe it? Okay, baik. Okay, from my experience, from my experience, okay, for almost 46 years, okay, from my experience, you said no, but yeah, okay, from my experience, yes, okay, my experience, it's not about about religions, but from my experience myself, memang ada, memang wujud, so they live with us. It's not ghost, it's not we call ghost sebenarnya, is a something yang which we cannot see, and actually there are kita kata world which is another world, in our world. Dunia kita, yes, they not hide sebenarnya, they live. Kita sebenarnya ada. Okay, Melody, kalau dikatakan cikgu, ini macam Doctor Strange je, parallel universe. Yes, it's actually parallel universe tu ataupun multiverse universe tu. Sebenarnya memang ada. Memang wujud. Memang wujud. So, memang ada. Yang kita tengok ni, ini our world, kita boleh pegang. Tetapi the next universe ni memang ada. So, the next universe tu ada jin. Jin which is living with us. They're living with us sebenarnya. Okay. So, memang ada. Okay, memang ada. Okay, baik. So, cukuplah tu. Itu tak payah nak cerita banyak-banyak lah. Okay, tak cerita banyak-banyak lah. Betul, memang betul. Okay. Alright. Kita tengok, okay, pada tingkat yang lagi tinggi, 2,900 hingga 3,500 meter, okay, tumbuhan hampir alpine, terdapat hutan campur jenis pokok bantut dan rumput, maknanya ada banyak pokok-pokok, rumput, pokok renik, pokok conifer, okay, dan juga, okay, kalau melebihi 3,500 meter, tumbuhan tu adalah tumbuhan-tumbuhan renik dan lumut. So ada orkid dan juga ada lumut. Okay. So itu adalah kita kata sebagai hutan, hutan gunung. Hutan gunung, dan macam cikgu pernah bawa kamu kan, kita pergi ke Gunung Kinabalu. Betul? Kamu bagi tahu cikgu, masa kita pergi Gunung Kinabalu hari itu, kan? Kamu nampak tak ada pokok dekat atas tu? Ada tak pokok dekat atas puncak gunung tu? Ada ke tak ada? Ada pokok dekat atas gunung tu, atas Gunung Kinabalu tu, kat puncak, at the peak tu. Ada gunung, ada pokok. Tell me the truth. Ada ke tak ada? No, there is no pokok. Tak ada pokok. Walau satu pun tak ada pokok. Sebab dekat atas sekali, dia dah berbatu-batu. Tak ada pokok langsung. Langsung. Kawasan satu batu je. Okay. Jadi, itulah yang menyebabkan kita tahu bahawa lagi atas, lagi tak ada pokok. Okay. Jadi, itulah okay, hakikat tentang okay, lagi atas, lagi tinggi, lagi tak ada pokok di gunung-gunung itu. Yeah. Bunga apa yang paling mahal? Alamak. Okay. Cikgu tak tahulah about bunga-bunga ni. Kau kena tanya orang perempuan. Kena tanya orang-orang yang selalu menanam pokok. Jangan tanya cikgu. Cikgu tak tanam pokok. Cikgu tak tahu. Okay. Baik. So, kita telah lihat. Okay. Berkaitan dengan hutan gunung.
Okey, dan kita lihat apakah faktor-faktor yang mempengaruhi tumbuhan-tumbuhan semula jadi ni, cikgu. Apa sebab? Maksudnya apa tau? Apa sebab pokok tu ada, okey contohnya pokok lumut ada di hutan gunung. Pokok hutan hujan tropika ada di kawasan tanah pamar. Okey, pokok conifer ada di hutan gunung. Okey, pokok bakau ada di paya. Pokok ru ada di tepi pantai. Kenapa macam tu cikgu? Kenapa tak pokok ru tu ada di semua tempat? Atau pokok refresia ada di semua tempat? Kenapa dia berbeza-beza? Ha. Kenapa dia berbeza-beza? Kerana ada empat sebab. Pertama, kerana bentuk muka bumi yang berbeza. Yang kedua, kerana jenis saliran yang berbeza. Yang ketiga, sebab iklim yang berbeza. Suhu, okey, kemudian hujan. Hujan yang berbeza, suhu yang berbeza, pokok pun berbeza. Dan satu lagi, jenis tanah. Tanah yang berbeza, pokok pun berbezalah. Mana boleh kalau kita tanam pokok yang sama kat tanah yang berbeza-beza, pokok tu akan hidup je? Tak boleh. Tak boleh. Tanah tu tanah lah. Ya betul. Tanah tu tanah lah. Jadi tanah berbeza, pokok pun berbeza. Okay. Tak payah pergi jauh lah. Tak payah pergi jauh. Kita tengok kat sini ramai. Okey, ada tak orang KL? Sila angkat tangan nak tengok orang KL. Orang KL, Kuala Lumpur. Ada tak yang stay tinggal kat Kuala Lumpur? Cuba angkat tangan. Nak tengok sikit. Ada tak Kuala Lumpur? Tak ada. Okey. Orang Selangor, ada orang Selangor. Orang Selangor, resen Selangor. Okey, Sylvia Liu, Alicia Afrin, Aidy, Aizuddin, Ahmad Danish, Aaron. Okey, Ryan Adam, Utaya, Melody, Kasih Majidina. Okey, orang Selangor. Baik, ada tak orang di luar Selangor? Orang di luar Selangor. Raise hand orang di luar Selangor. Orang Perak ke, orang Negeri Sembilan ke, orang Johor ke, orang Kedah ke. Anyone here? Okay, Tai Siu Shun. Iman, Alia. Kamu tengok. Okay, orang Selangor dengan orang luar Selangor pun dah berbeza. Cara belajar berbeza. Cara makan pun berbeza. Cara bercakap pun berbeza. Maknanya, lain tempat, lain dia punya budaya. Sama juga macam pokok. Lain tempat, lain pokok dia. Boleh faham? Kan? Logik kan? Logik kan? Lain tanah, lain pokok dia. Lain tempat tinggal dia, lainlah orang dia. Okay. Satu je cikgu nak bagi tahu. Kalau di Selangor, dia panggil air apa? Air lah. Okay, air. Pergi ke Kedah, dipanggil apa? Ayam. Sebutan dah lain. Ayam. Pergi ke Melaka, dipanggil apa? Ayo. Ayo. Kan? Pergi ke Terengganu ataupun Kelantan. Air. Air ke apa dah? Sebutan pun dah berbeza. Sebab lain-lain tempat. Jadi pokok pun sama. Lain tempat, lain dia punya apa jenis pokok. So, inilah dia empat sebab kenapa tumbuh-tumbuhan ini berbeza. So, kita tengok dulu. Contohnya bentuk muka bumi. Okay. Kalau kita tengok tanah pamah dengan kaki bukit. Tanah pamah dengan kaki bukit, ini memang kawasan hutan hujan tropika. Hutan hujan tropika memang banyak tumbuh di tanah pamah dan kaki bukit yang bersaliran baik. Maknanya yang air dia mengalir. Pokok dia tinggi-tinggi. Saiz dia besar-besar. Kawasan dia yang berada di bawah 180 meter dari aras laut. 180 meter ke bawah. Okay, daripada aras laut. Dan akar-akar banir berfungsi untuk menyokong pokok daripada tumbang. Kalau ada yang bertanya, cikgu, akar banir tu macam mana cikgu? Akar banir tu ni yang kamu tengok akar dia tebal ni, yang besar ni, ini dipanggil akar banir. Pokok tu besar, naik atas,
bawah dia tu ada akar yang tebal-tebal, yang besar, yang banyak. Itu dipanggil akar badir. Supaya pokok tu tinggi naik atas. Ha, itu. So, bentuk muka bumi, tanah pamah dan kaki bukit ada hutan hujan tropika. Itu beza dia. Okay. Manakala, kalau kawasan muara sungai, maknanya, okay, di kawasan hulu, hilir sungai, tepi-tepi tasik dan pinggir-pinggir laut. Kalau kawasan berpasir dan berlumpur, akan ditumbuhi hutan pantai. Kalau kawasan pinggir laut yang terlindung dan muara sungai yang berlumpur, maka kawasan itu akan ada hutan paya air masin. Kalau kawasan tanah pamah, maknanya kawasan yang rendah tapi sering ditenggelami air, maka kawasan itu akan ditumbuhi hutan paya air tawar. Nampak tak? Jenis tempat yang berbeza, bentuk muka bumi berbeza, pokok-pokoknya pun berbeza. Nampak tak? Hutan pantai di kawasan pantai berpasir. Kalau hutan paya air masin, kawasan tepi-tepi laut yang berlumpur ataupun muara sungai. Baik, mungkin ada yang tanya, cikgu, muara sungai itu apa? Muara sungai ni sebenarnya adalah tempat di mana sungai nak keluar ke laut. Ini muara sungai. Nampak tak ni sungai? Okey, ini sungai. Kemudian bila sungai ni nak masuk ke laut, so ini air laut dah ni. So ini laut. Yeah, okey. So itu laut, yang ini sungai. So bila air sungai ni masuk ke laut, so kawasan ini dipanggil muara sungai. Tempat sungai nak masuk ke laut itu dipanggil muara sungai. Okey. Pinggir sungai ialah tepi-tepi sungai. Okey. Pinggir sungai ialah tepi-tepi sungai. Baik. Ini teknik yang kamu kena ingat. Cara dia senang je. Baik. Kamu tahu tak, selain daripada tempat ini dipanggil sebagai muara sungai, tempat ini juga dipanggil hilir sungai. Hilir, hilir sungai. Ataupun kadang-kadang ianya dipanggil sebagai kuala sungai. Kuala sungai. Sebab itu kalau kamu apa, pergi mana-mana tempat kan, kamu jumpa nama-nama tempat seperti apa? Kuala Selangor. Maknanya apa? Maknanya kawasan itu adalah kawasan kuala untuk Sungai Selangor. Kuala Selangor. Kemudian kalau kamu jumpa Kuala Langat, maknanya itu adalah kawasan untuk Kuala Sungai Langat. Maknanya Kuala Lumpur, ya. Maknanya Kuala Lumpur, ya, Kuala Lumpur adalah untuk kuala, ya, ataupun muara, betul, kuala atau muara, muara Sungai Lumpur. Sungai Lumpur ini sekarang ini diberi nama sebagai Sungai Gombak. Sungai Gombak. Muara Sungai Lumpur. Sungai Lumpur tu, okey, dulu dipanggil, sekarang ni dipanggil Sungai Gombak. Sebab itu Kuala Lumpur. Baru tahu eh? Sungai Lumpur ini nama lama. Nama baru dia Sungai Gombak. Dan mungkin akan bertanya, cikgu. Okey. Baik. So Sungai Lumpur tu Sungai Gombak. Tapi kamu akan kata, cikgu, kalau muara Sungai Lumpur ataupun muara Sungai Gombak tu, okey, kalau kata sungai tu akan masuk ke laut, Kuala Lumpur mana ada laut, cikgu? Bagus soalan-soalan macam tu. Betul tak? Korang terfikir tak? Kuala Lumpur mana ada laut, cikgu? Kan? Macam mana tu?
Baru nak tanya. Okey, bagus soalan tu. Okey. Sebenarnya, sebenar-benarnya dia begini. Okey. Dia begini eh. Okey. Katakanlah ini kawasan. Okey, kawasan. Okey, yang di atas ni kawasan kita. Okey, bukit tu. Kita ambillah ni Genting, Genting Highland. Atas tu Genting Highland eh. Bawah tu adalah Kuala Lumpur, betul tak? Kuala Lumpur. Nak pergi ke Genting Highland mestilah lalu Kuala Lumpur, betul tak? Nak pergi Genting Highland mesti lalu Kuala Lumpur kan? Okey. Baik. So, okey, ini Kuala Lumpur. Sebenarnya ada dua buah sungai yang mengalir. Dua buah sungai yang mengalir daripada atas ni, okey, dan daripada atas ni. Dia mengalir dan dia bercantum kat sini. Iaitu dua sungai eh. Iaitu sungai sebelah kiri tu iaitu sungai, okey, sungai, okey, sungai Lumpur. So juga sekarang ini dipanggil sungai Sungai Gombak. Okey, Gombak. Manakala sebelah kanan ini pula ialah sungai Sungai Kelang. Sebelah kanan tu. So, kedua-dua sungai ini berjumpa ataupun bertembung di kawasan ini. Di kawasan ini sungai itu bercantum. Bila bercantum, dia terus, okey, terus pergi ke laut. Okey, terus pergi ke laut dan sungai ini dipanggil sungai apa? Sungai Kelang. Sungai Kelang. Okey, sungai Sungai Kelang. So, maknanya di sini, okay, this is the end. Kawasan ini adalah is the end of, okay, Sungai Lumpur. Maknanya Sungai Lumpur habis kat sini sahaja. Sebab itu, Sungai Lumpur itu menjadi apa? Itulah jadi muara Sungai Lumpur. Maknanya tempat terakhir sebelum dia cantum dengan Sungai Kelang. Sebab itu, kawasan ini dipanggil Kuala. Dan Kuala apa? Kuala Sungai Lumpur. Maknanya that's the end of Sungai Lumpur tadi. Sebab itu nama tempat itu dipanggil Kuala Lumpur. Ya, betul. Kalau tak salah saya ada masjid kan kat tempat bertemu tu. Ya, betul. Betul. Maknanya kat sini kalau kita lihat dia bertemu kat mana cikgu? Kan dia bertemu dekat Masjid Jamek Kuala Lumpur. Sungai tu Gombak bercantum dengan Sungai Kelang, dia janji Sungai Kelang. Dekat mana? Dekat Kuala Lumpur lah. Dekat sini. Jadi dia Sungai Kelang tu akan terus lagi sampailah ke dekat sini. Dia akan masuk ke laut. Dekat mana? Dekat sini. Iaitu di mana? Pelabuhan Kelang. So, macam itulah. Itu sebenarnya. Okay. So, sekarang boleh faham ya? Eh? Pandai cikgu lukis. Ini gambaran profil dia. Boleh faham tak? Boleh faham tak? Dan sepanjang Sungai Kelang ni, okey, sepanjang Sungai Kelang ni, okey, apa yang ada di kawasan ni cikgu? Sepanjang Sungai Kelang ni ada apa? Ada Petaling Jaya. Ada Petaling Jaya, ada Subang Jaya, kemudian ada Shah Alam. Ada Shah Alam, kemudian ada Kelang dan sampailah ke Pelabuhan Kelang. Sampai ke Pelabuhan Kelang. So this area nasib baik juga. Shah Alam ada sungai, iyalah. Shah Alam memang ada sungai. Kalau Shah Alam tak ada sungai, macam mana hari itu bulan 12 boleh banjir? Macam mana bulan 12 hari itu boleh banjir? Sebab sungai lah. Kan. So, kawasan ini, okay, for your information, kawasan ini, okay, inilah dipanggil sebagai apa? Kawasan apa? Kawasan Klang Valley. Ataupun dipanggil sebagai Lembah Klang. Nampak tak? Tak kenapa sungai itu namanya Kelang. Sebab sungai itu tak originated from Kelang. Tak, tak. Sebab dia memang, okey, sungai itu, okey, dalam sejarah,
kawasan, okey, dalam sejarah, dalam sejarah, okey, kawasan, korang, korang lupalah ni. Korang ingat tak? Aku masuk sejarah lagi kan? Cikgu masuk sejarah, Korang tak ingat ke bab yang ketiga, iaitu tentang macam mana Selangor? Ingat tak Selangor berebut, iaitu tentang Raja Mahathir berperang dengan Raja Abdullah. Dia berperang berebut kawasan Kelang. Betul tak? Berebut kawasan Kelang. Kau orang tahu Kelang tu dikata apa? Berebut kawasan Kelang kerana kawasan Kelang banyak biji timah, terutama di Ampang. Ampang Kelang. Maknanya dulu this area we they call it Kelang. All this area they call it Kelang. From Ampang sampai ke Kelang itu semua dipanggil Kelang. Yes. They call it Kelang. Sebab itu kawasan ini dipanggil Kelang Valley, iaitu lembah, lembah Kelang. Lembah Kelang. Dan apa yang hebat dia dengan lembah Kelang ni, cikgu? Lembah Kelang ni hebat kerana apa? Inilah kawasan, iaitu kawasan yang paling maju di Malaysia. Kawasan yang paling maju di Malaysia, inilah dia kawasan dia. Kawasan Lembah Kelang. Kerana apa dikatakan maju, cikgu? Dekat sinilah mula-mula Astro diperkenalkan. Mula-mula Astro dulu diperkenalkan kat sini. Orang-orang kat sini yang pakai Astro dulu. Itu satu. Kemudian orang-orang kat sini dulu yang mula-mula pakai handphone. Telefon bimbit semua pakai kat sini. All the Maxis, Cellcom semua dekat sini, bermula di sini. Yes. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh sembahyang. Kepala air semua di atas bukit. Okay, semua dekat tu. So, Astro diperkenalkan kat sini. Handphone perkenalkan kat sini. All the Maxis semua dekat sini. Okay, dan Astro dicipta back to 1990s lah. 1991, 1992 macam tu. Sudah ada Astro. Diperkenalkan piring apa semua. It's okay, it's okay. Okay. Jadi, inilah kawasan paling maju di Malaysia. Oh, ya ke, Madia? I see. Okay. Baik, so inilah dia dikatakan sebagai sebagai lembah. Okay, tak, tak. Awal lagi. Awal lagi sebenarnya. Okay. So, inilah dia yang dikatakan kawasan Lembah Kelang dan merujuk kepada kawasan Kuala. Sebenarnya cikgu nak tunjukkan Kuala je. But then, kawan dah tanya Kuala Lumpur, Kuala apa sebagainya. So, cikgu terangkan itulah dia maksud Kuala. Kuala Lumpur, Kuala Selangor dan sebagainya. So, banyak facts yang sebenarnya kamu akan rasa, oh macam tu rupanya. This is the facts lah. Okay. Baik. So, dan yang terakhir kita nak tengok kat sini. Okay, yang kita sempat nak tengok hari ini iaitu berkaitan dengan okay, tanah tinggi. Kita dah tengok, okay, kalau kawasan tanah tinggi melebihi 1,200 meter dari aras laut, maka tumbuh-tumbuhan daripada ketinggian 1,200 meter adalah pokok-pokok yang saiz kecil-kecil. Sebab dia tak boleh besar-besar. Pada ketinggian 1,800 meter hingga 2,900 meter, ada pokok lumut. Ini, korang tengok ni. Ini lumut lah ni. Ini pokok lumut yang dia akan menutupi pokok-pokok lain. Kan ini adalah pokok yang tumpang pokok lain. Serta orkid, serta pokok-pokok bantut. Dan ini rhododendron. Ini pokok-pokok renek. Rhododendron. Macam kat Suam ke cikgu? Tak, tak. Ini lumut. Kalau kat Suam tu, dia memang dia macam kat Suam. Tapi cuma dia berlumut kerana sejuk. Sebab itu pokok-pokok tu memang kamu nampak macam lumut. Sebab lumut tu dia menumpang di pokok-pokok lain. Dan ini adalah pokok spruce.
Jadi, okey, kita telah tengok satu faktor kenapa pokok-pokok berbeza kerana bentuk muka bumi. Okey, kalau tanah tinggi melebihi 1200 meter dari aras laut, pokok-pokok dia berbeza. Kemudian kalau ada di muara sungai, pinggir tasik dan pinggir laut, okey, pokok-pokok dia pun berbeza. Okey, kalau tanah pamah dan kaki bukit, juga pokok-pokok dia akan berbeza. Jadi, itulah kesimpulan pada hari ini. Rasa macam sekejap.